Analysis of structure. Jangan. Sebab saya lagi suka guna Zoom. Dia simple ya, senang. Kan? Siapa pun nak guna Zoom senang lah. Tapi itulah sekarang. Oh, boleh nampak semua. Saya boleh nampak. Macam saya pun saya boleh nampak video sebelah kanan. And then saya boleh nampak nampak air. Dia ah, sama. Sama-sama. Belah kanan nampak video, belah kiri ni. Saya punya atas bawah je. Eh, awak boleh setting, boleh nampak. Kau setting all. Mana? All. Ini first user ni, first user ni. Kau setting mana eh? Ada dekat sebelah kanan tu, atas tu ada tak? Ayuh boleh tekan. Atas sekali tu. Ada tak? Okay. Tak ada. Tak apa. Dekat video tu mungkin boleh. Okay, so sementara kita tunggu Azumah tu, kita inilah. Selalunya kalau saya buat kelas, saya akan apa ni? Saya akan rekod sekali lah video ni. Yang ni okay, ini saya dah start rekod lah. Okay, so supaya orang lain boleh ni lah sebenarnya. Boleh refer lah siapa yang internet ada low connection kan. So senang lah. Okay. So so dia orang boleh refer saya punya ni lah video kan. Okay. Cuma nanti kita punya pengajaran saya akan explain. Kemudian kita akan buat tutorial sama-sama. Tapi yang macam selalu kita saya akan buat tutorial dekat whiteboard kan. So tapi kali ni sebab kita adalah online, so kita akan saya akan explain melalui Zoom, and then saya akan buat tutorial melalui WhatsApp. You kena refer WhatsApp juga lah dekat group. Okay. Tutorial. Tapi saya akan tunjukkan masa dia flow lah. Okay. Kemudian macam biasa lah, saya akan tunjukkan sikit-sikit baru you tulis. You akan buat tutorial sama-sama lah. Okay. Kita akan buat tutorial sama-sama. Dan saya akan ambil gambar. Okay. Saya ambil gambar, saya letak dekat WhatsApp lah. Okay. So hari ni sebenarnya pukul 11 saya ada kelas juga. Okay, kita mungkin break kejap dalam pukul 11. Nanti kemudian kita sambung balik dalam 12:30 ke macam tu ataupun jam 1. Boleh kan? Hari ni boleh? Boleh. Boleh lepak je kan kat rumah kan? Awak nak berhenti ke apa? Orang ada masalah kan? Saya pun dah prepare video dah. Saya dah see dah. Awak dah tengok nanti, awak tengok lah. Nak ulang ke kan? Okay, Azimatul dah masuk. Okay, saya. Okay, welcome Azimatul. Okay. First time user ni. Working on it. Okay. First time user. Kena treat lah. Elok-elok. Boleh nampak tak Azimatul? Azimatul? Azimatul dengar tak? Ada respon tak? Tak ada respon. Okay. Azimatul dia tak dengar. Tengok chat sekejap. Azimatul dengar ke tak? Tak dengar. Tak apa, nanti dia boleh tu. Dia dengar lah sekejap. Okay, so kita masuk ke chapter 5, Analysis of Structure. Siapa yang dah habis material tu, saya rasa dia dah belajar dah untuk part 2. Okay. Maksudnya, selalunya kalau part 2 tak dengar, your browser does not support using the computer audio device. To use Zoom, install the latest version of standard browser such as Chrome. Awak takkan tak ada Chrome pun? Okay, tak ada Chrome. Browser Chrome ataupun Firefox.
Okay, so apa yang awak dah belajar sebelum ni kan, method macam mana nak gunakan trigonometry method and then dan juga untuk menggunakan apa tu component methods. Ini dia punya application lah, salah satu applicationnya dekat truss lah. Okay, dekat truss macam mana kita nak calculate dia punya force, unknown force dan juga yalah unknown force menggunakan method of join, method of section, dan juga kita akan kira unknown untuk machine. Okay, machine lah. Machine contohnya plier ke, dia punya apa tu, itu saya tak ingat lah. Okay, any machine lah. Okay, so awak boleh calculate lah unknown force. Okay, dekat screw ke. Okay, buka dekat Chrome, lepas tu dia keluar dekat Internet Explorer juga. Oh, cuba install Zoom. Guna phone pun boleh. Guna phone pun boleh. Okay, okay. So analysis of structure, mostly kita fokus dekat truss lah. Okay, mostly kita fokus dekat truss. So topik outcome dia, okay, analysis of structure, kita akan calculate truss, okay, unknown force daripada truss tu by method of join, dan juga truss method by method of section. Okay, okay. And then kita akan calculate unknown force using frame dengan machine. Okay. Okay, okay. Okay, betul. Saya rasa ada, kalau boleh yang lain tu mute kan lah buat mikrofon sebab ada okay. Belakang. Bila bila nak ni je awak buka mikrofon bila nak tanya. Okay. Okay. So kita expect yang awak boleh calculate unknown force gunakan method of join dan juga method of section, dan juga identify two force member ataupun zero two force member. Kita tengok zero force member, kenapa dia tak dia punya force adalah zero, kita akan tengok dekat situ. Okay, so truss, kalau awak tengok dekat bridge tu, bridge tu biasa kita kena truss lah. Kalau bridge kita nak pergi Pulau Pinang kan, dia kat situ pun kita boleh nampak lah truss ataupun untuk rumah. Okay, dia selalunya kita properly design lah. Okay, kita akan tahu setiap member tu, kita akan tahu. Okay, kalau setiap member tu kita selalunya akan kira dia punya force. Tapi macam mana kita nak kira setiap member tu? Okay, ataupun nak simplify, kita nak tahu force dekat member ni je. Okay, method mana yang kita boleh boleh kira dia punya force. Okay, kita akan kira semua force untuk setiap member. Okay, so objektifnya kita akan define a simple truss. Okay, determine the force in the members of simple truss and identify zero force member. Okay, ada member truss yang dia punya force adalah equal to zero sebab dia nak kasih stability dia. Okay, tapi dia tak ada dia punya force. Okay, okay. Truss are commonly used to support roof. Okay, awak biasa kan, kalau awak tengok mana-mana rumah kayu ke semua, mesti akan ada truss. Kita panggil kekuda. Okay, ataupun for given truss geometry and load, how can we determine the force in the truss members and select their size. Okay, so kita nak tengok berapa minimum size truss yang kita boleh guna. Sebab kalau kita guna besar sangat, of course dia punya cost akan tinggi. Okay, a more challenging question is of a given load, how can we design the truss geometry to minimize cost. Kat situ lah kita nak minimize cost dengan truss yang size yang kecil, tapi kita dia boleh tahan. Okay, okay. Okay, another application is also used in various structure like a crane. Okay, crane ni biasa kita boleh tengok untuk bangunan lah. Okay, nak buat bangunan ataupun dekat airport kan. Okay, angkat barang. Okay, and crane aircraft or space station. Okay, so kat sini kita nak design lightweight structure that will meet load safety as well as cost specification. Okay, of course kita kena tengok dia punya in term of safety as well as safety. Okay, kalau tak dia akan rupture. Okay, so macam mana kita nak kira force untuk setiap member lah. Okay,
So dia punya definition, a truss is a structure composed of slender members joined together at the end of the points. So maksudnya kalau awak tengok sini, dia ada slender members lah. Dia singit ni kan, berkuda lah. If a truss along with the imposed load lies in the single phase, then it's called planar truss. Okay, this is a simple planar truss. Okay. Okay. So a simple truss is a planar truss which begin with the triangular element that can be expanded by adding two members and join. Okay, untuk calculate number of members, so awak kena gunakan equation yang ni lah. The number of joins are related by the equation M equal to 2J minus 3. Maksudnya join dia ada berapa? Sini 1, 2, 3. Okay, so masukkan J ni dengan 3, maksudnya ada total 3 members. 1, 2, 3. Sebab 6 tolak 3. So kalau kat sini 1, 2, 3, 4. Okay, 4 darab dengan 2, 8. 8 tolak 3 ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so maksudnya ada 5 member lah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sebab dia J ni adalah join. So kita kira 1, 2, 3, 4 join. Okay, 4 kali 2, 8. 8 tolak 3 sama dengan 5. Okay, tu dia punya member lah. Okay. Doktor. Ya. Nak tanya yang itu joy kan, yang tengah-tengah AB tu tak kira. Doktor kata joy ialah 4 kan, 2 kali 4 kan. Tapi 1 2 3 4 5 kan. Tak. Join adalah dia punya ni. Dia punya screw ni. 1 2 3 4. Dia join. Bukan member. Ini member. Oh, okey. Ini member. Yang ni member. Sebab member okay. Yang ni, yang 1, 2, 3, 4, 5 kan. Okay, kalau okay. Awak nak kira member, join dia ada berapa? 1, 2, 3, 4 kan. 4 kali 2, 8. 8 tolak 3, 5. Betul lah. 5 member lah. 1, 2, 3, 4, 5. Join dia ada. Terima kasih, Doktor. Okay. Okay, so bila kita nak design dia punya truss, when designing both the member and join of the truss, first of all, it is necessary to determine the force in each truss member. Okay. So, itu penting lah. Okay. Sebab kalau kita nak load 10 kilo kan, kita kena, dia boleh tahan 10 kilo lah. Dia punya truss tu. So, this is what we call as a force analysis lah. Okay. Dia ada beberapa method lah yang kita akan guna. Dua method. Okay. Satu method of joints. Setiap joint tu, you kena kira force tu. Tapi itu panjang. Okay. Tapi kita boleh simplify kan, kita guna method of section ni. Okay. When doing these two assumption, okay, all load are applied at the joints. Itu awak kena ingat sebab kita kena kira dekat joint. Okay, yang joint yang ni lah. Yang saya kata tadi dekat screw ni. Okay, dekat screw ni dia ada force. Okay, so kat sini 1, 2, 3, 4. Okay, so awak kena tahu yang reaction force ni awak kena tahu. Kalau macam ni, ball kan, jenis ball, dia punya reaction members berapa. Yang ni jenis fix, macam mana dia punya reaction force. Itu awak kena tahu lah. Okay. Okay, the weight of truss members is often neglected. Okay, soalnya kita akan neglect lah. Okay, the members are joined together by smooth pin. Okay, awak kena ingat itu kat situ adalah smooth pin. Okay, two force member. When these two assumption, the member act as two force. Okay, dia ada adalah sama ada tension ataupun compression. Okay, so maksudnya kat sini kalau awak tarik, okay, dia adalah tension. Kalau awak compress, itu compression lah. Okay, so awak kena ingat. Sebelum ni kita pun dah belajar kan. Okay. So awak kena ingat balik lah. Okay. So kita tengok method of join. Macam mana kita nak guna method of join. So awak kena ingat. Okay. Method of join adalah setiap dekat screw tu. Okay. Dekat pin tu awak kena kira dia punya force. Itu masalah dia. Okay. So the force in the members of this simple roof truss can be determined using the method of join. Maksudnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So join ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, awak kena kira semua force ni. Baru awak dapat kira dia punya force untuk setiap members. Okay. Okay. So untuk method of joints, okay. Kita solve of the force with truss members, the equilibrium of jointing is considered. Okay, apa yang awak perlu buat adalah awak kena draw dia punya free body diagram. Okay, free body diagram untuk setiap joint. Contohnya yang ni. Okay. Sebab awak kena analyse joint, kita ada joint A, B dengan C kan. Okay, so awak kena buat free body diagram untuk B, okay, A as well as C. Okay, untuk setiap joint. Sebelum ni, kita tak consider benda ni.
Okay. Sebab contohnya awak nak analyse point B kan. So awak kena buat free body diagram contohnya yang yang point B ni. Okay. All force acting on the joint are shown in free body diagram. Ha, ini awak kena ingat. First step free body diagram. Apa-apa awak kena buat free body diagram. Okay. Saya guna annotator. Okay. So yang ni point ni lah. Okay. So ini awak punya free body diagram. Okay. Ini awak punya free body diagram. This include all external force including support reaction as well as force acting in the members. So kalau awak tengok sini, ini adalah external force 500. Ini unknown force dan juga unknown force. Tapi dalam keadaan tension as well as compression. Okay. So kalau awak tengok kat situ, yang ni bila dia tarik ke sini, okay, force ni akan tension. Okay. Dia akan naik ke atas. Maksudnya dia akan menahan. So dia naik ke atas, dia akan menahan ke sini. Maksudnya dia akan tension. Yang ni dia akan masuk ke dalam ni kan. Dia akan tolak ke dalam. So dia akan menahan dia punya arrow ke sana. Sebab dia try tu compress kan. Dia tahan balik. Okay. Dia punya internal force tu. Okay. So this include all the, ni dah saya dah katakan. So kemudian awak kena apply equation of equilibrium. So awak kena ingat ni Fx, Fy. Dan juga total apa? Moment equal to zero. So awak kena ingat tiga ni. Okay. Satu FBD. Kedua dia punya force sama ada unknown dengan known. Okay, dan juga equation of equilibrium. Kemudian baru awak boleh solve. Okay. Sama juga untuk point A as well as point C. Awak kena buat free body diagram dia macam ni juga. Okay. Okay. Tak boleh jalan. Okay. So step dia adalah first kita kena guna draw free body diagram at least one known and two unknown force. Okay. Find the external reaction. Okay, correct sense. So correct sense ni maksudnya force tu ke mana? Adakah dia tension ataupun compression? Yang saya kata tadi tu lah. Bila you tarik, of course dia akan tension. Okay. Kalau you tekan dia, dia akan compress lah. Okay. So you just make a correct sense. Tapi bila you buat calculation, you dapat negatif kan? You boleh betulkan balik dia punya direction tu. Okay, faham eh? Okay. Okay, so contohnya yang ni. Okay. So contohnya yang ni. Okay. So ini bila you draw free body diagram. Okay, you akan dapat yang ni lah. Dia punya free body diagram untuk point B. Okay, faham eh? Okay, kemudian apply equation of equilibrium. Okay, equation of equilibrium. Okay, yang kita belajar total Fx dan juga total Fy. Dan juga total M. Okay, moment tu awak kena ingat lah. So bila awak totalkan total Fx kan, sebab sini kita tak tahu. Okay, of course kita akan ambil yang total Fx dulu. Okay, barulah kita akan dapat calculate Fb, Bc. Okay, kemudian total Fy. Okay, total Fy maksudnya yang ni dan juga yang ini. Sebab kita dah dapat nilai Fb, Bc ni. Okay, so kita akan dah dapat. Okay, faham eh kat sini? Okay, repeat step 1 and 2 at each joint in succession until all required force are determined. Okay, so kalau untuk point A dan juga point C ada joints, awak kena buat repeat yang samalah. Free body diagram dia adalah untuk setiap joint. Okay, tapi possible juga awak kena buat full free body diagram. Full free body diagram maksudnya yang ni lah, kesemua ni. Okay, yang ni full free body diagram. Okay, possible sebab awak nak cari reaction A dan juga reaction C pun possible juga. Dia tak semestinya awak kena mula dekat join. Awak kadang-kadang kena mula juga buat free body diagram melalui full free body diagram. Okay. Amin. Okay. Okay. So kita tengok example ni. Example satu. Tengok example satu ni. Okay. So kalau awak tengok sini, P1 adalah sama dengan 200 pound. Okay. 100 pound mass lah. Pound kan. Yang ni 500. The force in each member of thrust first analyze pin B and then pin C. So awak kena analyze a force for each member. Okay, maksudnya dekat sini awak kena analyze point A. Maksudnya awak kena determine, maksudnya you nak tahu dia punya
force untuk setiap member. Member maksudnya ini. Tapi awak guna method of join, awak kena buat free body diagram yang ni, ini dan juga ini. Faham eh? Okay. So dia kata plan dia first analyze pin B and pin C. Sebab apa pin B dulu? Sebab kita tahu dia punya force. Dekat sini adalah 200 dan dekat sini adalah 500. Okay. Ini dia punya kelebihan. Sebab yang penting kita kena tengok unknown force to reduce ataupun kurang. Baru kita boleh solvekan. Sebab kalau awak start daripada point C ataupun point A, awak punya force tak tahu. Okay. Kalau awak buat free body diagram pun kat sini, kat sini ada dua unknown force. Okay. 3 dan 4. Tapi kita tak tahu non force. Okay. Sama juga kat sini kita ada 3 unknown force. Okay. Ini dan juga A. Ini. 1, 2, 3. Kalau kat sini bila tekan ni tarik, mungkin force dia macam ni. Okay. Kita just expect je lah. Okay. And then ini pun mungkin ke sini. Okay. Dan ini ke sini. Okay. Faham eh? Okay. So apa yang perlu kita buat? Okay. First kita analyze point pin B. Okay. So bila you buat pin B, macam mana dia punya free body diagram? Okay. So kalau awak tengok kat sini. Okay. Untuk pin B, yang ni eh. Pin B yang ni. Okay. Pin B yang ni. Okay. So kalau awak tengok kat sini. Ini satu, ini satu. Satu, dua, tiga, empat. Okay. Yang ni kita tahu, yang ni kita tahu. Yang ni kita tak tahu, yang ni kita tak tahu. Okay. Maksudnya ada dua force. Okay. Ada empat. Okay. Empat force, dua known force, dua unknown force. Okay. Faham eh? Okay. So bila awak buat free body diagram untuk join B, so macam ni lah dia punya force member. Dia punya free body diagram. Okay, ini FBD. Okay, untuk member tu. Okay, untuk join B. Awak kena ingat ni. Okay. So awak labelkan 200 degree C, 200 pound dan juga 500 pound. Okay. So awak kena ingat tu. Okay. And then kemudian kalau awak tengok kat situ yang ni kan. Okay. Ini 4 feet, 3 feet, 4 feet. Okay. So awak boleh tahu dia punya angle. Okay, yang sebelah sini. Okay. So kalau awak tengok kat situ, okay, ini 4, 3, 5. Okay. Dan juga force F, B, B, A. Yang ni, F, yang ni. Ni kan. Daripada sini kita panggil force A, B ataupun B, A. Dan juga force B, B, C ataupun force C, C, B. Sama je dia punya. Kalau awak nak buat annotation. Okay. So dia macam tu lah. Okay. So 45 degree, 100, 100. Okay, kemudian awak applykan equation of equilibrium. Okay, you kena ingat equation of equilibrium. Ini second step. Selepas free body diagram nombor satu, awak kena buat equation of equilibrium. Ini nombor dua, step nombor dua, equation of equilibrium. Okay. Kemudian barulah awak calculate total Fx. Okay. Sebab apa total Fx? Sebab kalau awak tengok kat sini tak ada masalah sama ada total Fx ataupun total Fy. Sebab ini kita ada, ni kita ada. Okay, unknown dua juga. Okay, maksudnya kalau awak buat total Fx 500 FBC dan juga FBA. So kalau awak tengok kat sini 500 FBC cos. Okay, betul tak? Dia ke kanan kan? And then FBA sebab dia, kalau awak buat reaction force kan, tukar warna eh, component force, sorry. Kalau saya buat component force, ini akan buka ke sini, ini akan buka ke sini, ini akan buka ke sini, ini akan buka ke sini. Okay, so yang ni F B C Y F B C lah, F B A. B A Y. Ini F B A X lah. Okay. Awak tahu eh. So maksudnya F B C awak adalah F B A yang ni lah. Okay, ini pada arah X axis yang ni lah. Okay. So negatif lah kalau awak tengok kat sini. Eh. So
Kemudian sama juga untuk FY. FY negative 200 sebab dia ke bawah ke sini. Okay. FBC. FBC. Kalau awak tengok ke sini, ni pun ke bawah. Okay. So negatif. Okay, ni negatif. Ni pun negatif. Dan juga FBA. FBA pun ke bawah. Okay, negatif juga. Okay. 4 per 5. So sama dengan kosong. So awak selesaikan secara algebra. Okay. So selesaikan secara algebra, awak boleh eliminate FBA, FBA ataupun FBC dengan FBC. Awak dapatlah FBA dan juga FBC. Okay. Yang tu senang kan? Okay. Sama juga untuk pin C. Pin C adalah yang ni. Pin C. Okay. Pin C adalah yang ni. Okay. So kalau awak tengok, dia ada 1, 2 dan juga sebab yang ni roller kan? Ni ball ni. Roller ni. So dia ada satu reaction force dia. So awak kena refer chapter sebelum ni. Saya tak ingat. Chapter 4 kan yang kita belajar tu. Awak refer balik reaction force dia satu. Yang ni akan ada 2. Okay. Sebab ni jenis fixed support. Okay. Yang ni adalah jenis ball ataupun roller. Okay. Faham eh? So untuk point C, ini dia punya free body dan diagram. Okay. So bila you calculate, kalau awak tengok kat sini, kalau awak tengok kat sini, yang ni adalah daripada FBBC. Yang kita calculate ni. Yang ni lah. Sebab dia connected kan? Dia connected. Kita punya problem adalah FCA dengan juga CY. Unknown. Okay, tapi yang ni ada satu reaction force dia sebab dia jenis bola. Okay. So apa yang awak perlu buat? Awak buat calculate total FX ataupun total FY. Sama je. Okay. So kalau kat sini saya mulakan dengan total FX. Okay. Bila total FX awak akan tengok kat sini. Okay. Total FX adalah FCA. Okay. FCA. So negatif lah sebab dia ke sana kan. Kemudian dan juga 535. Okay. Cos 45. Okay. Sebab kalau kita pecahkan satu ke sana, satu ke sana. Okay. Jadi kau pun cos kan. Okay. So satu FCA dengan ni juga lah. Okay. 45 degree. Okay, sebab tu cos 45. Okay. Okay, next. Selepas kita dapat B dan juga C, kita boleh calculate untuk force C juga, A juga. Okay, faham eh? Okay, so dia kata just point B dan juga point C. Dia punya soalan. So, just point B dan juga point C. Maksudnya ni dah, ini dah. Awak tak payah calculate A lah. Sebab dia kata point B dan juga point C je. Okay? Bukan. Force in each member. Maksudnya point A pun awak kena analyse sebenarnya. Okay? Each member. Okay? Tapi kita dah dapat dah. Okay? Kalau awak nak dapatkan reaction force dekat sini pun boleh juga. Okay? Tapi dia kata each member. Maksudnya member ni dan juga member ni. Maksudnya F. F, A, B. Member lah. F, B, C. Dan juga F. A, C. Ha, ni member. Okay. Bukan reaction force. Ini kita panggil reaction force. Yang ni reaction force. Yang ni reaction force. Ni reaction force. Maksudnya kita dah comply lah dengan soalan ni. Force in each member. Okay. Dia tak termasuk. Kalau dia kata all unknown force, yes. Awak kena calculate also reaction force. Okay. Faham eh? Ada soalan tak? Untuk contoh ni. Okay. Kalau tak ada, kita move ke zero members. Okay. Untuk zero members adalah members which support no loading. Okay. Sebenarnya tujuan dia adalah untuk increase stability and rigidity je. Okay. Kalau awak tengok kat sini, ini zero force member. Okay. Zero force member. Dia tak ada ni je. Dia tak ada force pun. Kalau awak calculate pun force ni, sebenarnya force dia sama dengan kosong. Okay. You boleh prove kan sebenarnya dia kosong. If a joint has two non-collinear members and there is no external load, faham tak? So sini tak ada external load. You tarik ni pun dia tak ada effect sangat. Cuma dia nak increasekan stability dengan rigidity. No support action at joint, then those two members are zero force members. So kalau awak calculate ni, ini kosong, ni kosong. Ni kosong, ni pun akan kosong. Okay. Kita boleh provekan. Okay. By using equation of equilibrium. Okay. Faham eh? So itu masuk zero force member. Okay. So kat sini proof dia. Awak tengok kat sini kan? Okay. So bila awak tengok kat sini,
FAF yang ni lah. FAF dan juga FAAB. So total FX sama dengan FAB. Maksudnya awak base kepada full free body diagram. FY pun sama dengan kosong juga. Okay? Faham eh? So itu dia punya proof lah. Okay? Dan juga yang ini. Dia proofkan kat sini total FX. Maksudnya yang ini adalah jarak yang okay. Paksi dia buat macam ni. Paksi ni paksi X, yang ni paksi Y. Okay, so kalau awak tengok kat sini, ni paksi X, paksi Y. Maksudnya you kena define paksi X, paksi Y, you punya definition tak semesti macam ni. Okay, you boleh define juga sengit macam ni. You boleh juga define macam ni. Ni paksi X, ni paksi Y. Okay, sebab kita nak reducekan number of unknowns dan juga senang calculation. Okay, dia tak semestinya, dia boleh berpusing awak punya paksi X. Okay, faham eh? Okay, itu dia punya proof lah untuk zero force member. Okay, zero force member can be removed when analyzing the truss. Maksudnya, kalau you nak buat calculations ini adalah zero force member, okay, you boleh remove ataupun boleh neglect. Okay, just analyze yang penting, contohnya point C je. Okay, awak boleh analyze dia punya force. Okay, if three members form a joint truss, okay, truss joint for which two of the members are collinear and there is a no external load or reaction at the joint, then the third non-collinear member is a zero force member. So maksudnya yang ni adalah zero force member, ini pun adalah zero force member. Okay, maksudnya dia tak collinear. Okay, so kalau awak tengok kat sini, okay, ini adalah zero force member sebab dia tak ada external force. Okay, so kalau you proofkan dekat point D ni, okay, kalau you proofkan ini kan, ini dan juga ini, yang ni lah awak dapat body diagram kan. Fx sama dengan kosong, Fda sama dengan, Fdc sama dengan Fd, Dx sama dengan kosong. Okay, faham eh? Okay, so kalau sini lagi satu dekat point C. Okay, kalau dekat point C, okay, yang ni lah. Okay, ini dia punya free body diagram. Total Fx sama dengan Fca sama kosong, Fcb sama dengan Fcd. Okay, so maksudnya dia kosong. Fca adalah yang ni. Okay, yang ni Fca. Ini adalah Fca. Jadi Fda adalah yang ni. Okay, ini yang saya katalah kosong. Okay, faham eh? Okay, can also remove the zero members for analyzing the transfer order. Maksudnya kita boleh remove. Dia jadi simplify kan, benda ni tak ada. Okay, sebab dia kosong. Okay, kalau you nak analyze pun you akan calculate kosong. Okay, so dia kosong lah. Okay. Okay, so another examples. Example tu, using the method of joints, determine all zero force member of the fin roof truss shown below. Assume all joints are pin connected. Okay, so kalau awak tengok kat sini, mana yang zero force members. Okay, so kalau awak tengok kat sini dekat point G. Okay, point G satu. Okay, mana lagi? FDF satu. Ini memang akan zero force member. Okay, point G satu, ni zero force member. Okay, join F. Okay, FDF sama dengan kosong. And then saya rasa tu je kot. Okay, so kalau awak tengok kat sini, macam mana dia proofkan. Okay, look for joint geometries that have three members for which two are collinear. Okay, kalau dekat joint G, okay, joint G yang ni, yang ni kan, yang tiga ni. Okay, ini joint G. Okay, so ni joint G. So dia buat, so ni satu force, dua force, tiga force. Okay, so bila buat free body diagrams, kita akan tengok kat sini FGH sama dengan FGF. Okay, of course similar. Tapi FGC sama dengan kosong. Okay, sebab apa? Total FY. Okay, total FY dia cuma ada ini je, FGC. Okay, total FY sama dengan kosong. Okay, sama dengan FGCC. Okay, faham tak? Okay, tapi kalau X direction dia akanlah lain, direction dia akan ada force. Okay,
So realize that we could not calculate the GC is a cross member by considering join C. Okay, where there are five R panel. Okay. Okay. So and then we move. Okay, join D. Okay, untuk join D, kalau awak tengok dekat sini FDF sama dengan co kosong. Join D adalah yang ni. Yang ni. Ini adalah join. Okay. You kena analyze. Okay. So sama juga sebab kalau you define yang ni adalah x axis, y axis, maksudnya you punya adalah ke arah sini. Ini x, sini y. Okay. Faham eh? So ni x axis, y axis samalah. Okay, dia tak semesti macam ni eh. Biasa kita buat macam ni kan. Okay. Tapi dia sengit. Okay. So kalau awak tengok kat sini, FDF dia sama dengan co kosong, total F. Okay. So untuk FFC pun sama dengan co kosong. Okay. Kalau awak calculate, dia tak sama dengan 90 degree. Okay. Itu maksud zero force member. Okay. Untuk join B, okay, join B adalah dekat sini. Dekat sini. Dia adalah join B. Dia adalah join B. Okay. So 1, 2, 3. 3 force. Okay. So kalau awak tengok join B, okay, dekat sini FX sama dengan kosong, FBH, FBH dia tak sama dengan kosong. Nah, itu awak tak ingat. Dia perlukan dia bukan zero force member. So dapat FBH sama dengan 2 kN. And also FHC must satisfy total FY equal to 0. So HC actually is not 0. Dia tak 0. Okay, FBH also bukan 0 non-zero non-members. Okay, maksudnya dia ada value lah. Not zero force member. Okay. So itu contoh untuk calculate based of the method of join. So awak kena guna ni lah, guna calculate untuk setiap join lah. Okay. Tapi kalau you ada banyak join kan, itu masalah dia. Itu nanti kita ada method lain, kita panggil method of section. Macam mana kita nak calculate. Okay. So kita buat tutorial ni sama-sama. Cuba ambil satu kertas. Okay. Satu kertas and then macam mana kita nak guna method of join ni. Okay. So first, apa yang perlu buat adalah saya punya cast sheet. Okay. First, awak kena draw free body dan diagram. Okay. Sama ada yang full free body diagram ataupun join. Okay. Yang ni you kena tentukan. Kalau base kepada ni, okay, you nak buat free body diagram macam mana? Okay. Yang full free body diagram dulu ke ataupun yang join? Okay. Kemudian kedua adalah you kena calculate menggunakan equation of equilibrium. Okay. Total Fx equal to 0. Total Fy equal to 0. Dan juga total M equal to 0. Ini you kena ingat. Okay. So ni just dua method je. Free body diagram, either full ataupun join. You boleh pilih. Okay. So kalau dekat sini, ini tak okay. Tinggal video keras je. Cekat tengok. Cek lagi software. Software tak boleh. Software ada masalah. Internet. Tak apa, saya record video. Nanti you boleh tengok. Okay. So kat sini, kalau saya, okay, kalau base kepada kat sini, okay, kalau saya, saya akan buat free body diagram dekat join B dulu. Okay, faham tak? Okay, sebab apa? Kalau you buat free body diagram, the whole, ni contohnya, free body diagram the whole kan? Okay, kalau you buat whole free body diagram, you akan ada banyak unknown. Sini 500. Sini ada 1. Sini ada 2. Maksudnya sini ada AX lah. Sini ada AY. Ini kalau free body, full body. Ini C, CY. Ini jenis macam ni kan. Maksudnya banyak unknown force. 1, 2, 3, 4. It's impossible untuk kita solve kan. Okay. So apa yang saya buat, saya akan buat free body diagram. Okay.
untuk join. Okay, maksudnya you buat free body diagram untuk join. Okay, cuba buat, cuba calculate macam mana you buat free body diagram ni. Nanti kita sama sama. Okay, faham? So maksudnya dekat sini, ni free body diagram awak, bila you tarik, ini akan stretch lah. Okay, and then yang ni akan jadi macam ni. Okay, so yang ni adalah F. F, B, C. Yang ni adalah F, B, B. Okay, ini adalah 500 di 500 new. Okay, cuba softkan. Ini selepas free body diagram. Okay, cuba softkan. So kalau awak tengok dekat WhatsApp, saya punya free body diagram. Okay. So saya start dengan join B. Okay, faham eh? So boleh softkan tak? Saya start dengan join B. Berapa FBA dan berapa FBC? Okay, dan apply equation of equilibrium. Nampak tak? Okay. So ada siapa dapat Nizam? Afiq? FBA, FBC. Kita dah belajar macam mana kita nak cari komponen force. Nampak tak? Boleh?
Berapa FBC? Safwan, dapat tak? FBC dan juga FBA. Ada dapat? Fadli? Dapat tak? FBC dengan FBA. Dapat dapat? Okay. So FBC 58 ni kata? FBC 707. FBA 500. So FBC akan compress, FBA akan tension. Okay, cuba tengok dekat WhatsApp oh. Okay, macam mana saya calculate. So, kalau awak tengok kat situ. Masuk lagi. So, kalau awak tengok kat situ. Okay. Dapat eh. Kalau awak tengok dekat WhatsApp oh. Saya tu buat total Fx equal to 0, 500 Newton minus FBC, sin 45 degree C sama kosong. Okay, FBC. Saya dapatkan FBC lah. Okay. So, kalau awak tengok kat situ. Exactly it is positive kan. So maksudnya betul lah FBC dia compress. Okay, bila you tarik 500 Newton tu dia akan cuba tahan kan. Maksudnya FBC compress lah. Okay. Kemudian kita buat total FY. Okay, bila you buat total FY awak dapat FBA. FBA adalah positive. Maksudnya betul dia tension. Okay. Kalau you buat punya arah direction arrow tu adalah salah, maksudnya you dapat negatif, you betulkan balik. Okay, maksudnya you punya yang betul adalah arah yang opposite. Okay, so awak dapat FBA sama dengan 500 newton. Okay, kemudian dia kata determine reaction at A and C. Okay, kemudian awak perlu buat sebab awak dah dapat force kat sini kan. Kalau awak tengok kat sini, awak dah dapat force dekat sini. Okay, awak dah dapat force dekat sini. Okay. So kalau awak tengok kat situ, ini adalah 707 dan dekat sini adalah 500. Okay. So sebab dia kata reaction at A and C, kita kena determine reaction dekat A dan juga C. Okay, faham eh? So apa yang perlu kita buat? Okay, kita analyze reaction C. Reaction C dah dulu paling senang. Sebab apa? Reaction C ni kita cuma ada 3 je force dia. 1, okey. 2. Aku tak lurus. Dan juga 3. Okey. So, jadi free body diagram awak untuk point C adalah ni satu naik. Yang ni adalah keluar. Dan ni akan masuk eh. Maksudnya yang ni, yang ni FBC. FBC kena, maksudnya dia kena ten compress. Okay. Maksudnya member kena compress tapi arah dia masuk ke dalam. Okay. Masuk ke dalam. Dia compress lah. So kalau ini awak punya member. Okay. Ni member FBC eh. Sebab dia ke sini kan. So awak punya arrow kena ke sini untuk force ABC. Okay. Yang ni adalah point join B. Maksudnya ni akan masuk. Yang ni akan ada lagi satu force. Ni adalah join B. Okay. Dia kena opposite eh. Betul tak? Sebab ini dah masuk ke sini, ni kena masuk ke sini eh. Sebab bila dia
Bila you tambahkan, dia akan cancel out. Dia jadi kosong. Eh? So, maksudnya FBC kena ke sini lah. Okay. And then, ini adalah CY. Yang ni adalah F, A, C. Okay. Ini awak punya free body dah. So, kalau awak tengok kat sini, FBC kita dah dapatkan 7.07. Okay. 7.07.1. 7.1 meter. Okay. Cuba calculate awak punya CY dan juga F, A, C. Okay. Boleh calculate tak guna equation of equilibrium? Okay. Cuba calculate. So, kalau awak tengok kat situ, okay. Join C. Tu join C. Saya punya free body dah kan. Boleh selesaikan guna equation of equilibrium. Okay, dapat eh? FAC berapa dah tu? 1000. FAC, FCA 500 Newton. FAC 500 eh? Ya, yeah, 500. 500. Okay, dapat. Okay, dapat eh? So, awak akan dapat FAC 500, CY akan awak dapat 500 jugalah. Eh? So, boleh refer kepada WhatsApp. Okay, boleh cuba untuk buat untuk join A tak? Join A. Join A, kat situ awak akan tengok ada empat forces. Okay. Kalau awak tengok kat situ, point A, kalau awak refer nota ataupun slide saya sebelum ni, ini adalah jenis fixed reaction. Fixed support. Transfer dulu. Fixed support. Yang ni adalah fixed support. Yang ni jenis roller. Transfer. Okay. Sebab dia penuh. So, macam ni. Okay. Ni ada satu. Ni ada satu. Ni ada satu. Okay. So, awak dah determines FBA. FBA sini. Ni adalah FBA. Ni 500. Okay. FCA pun sama dengan 500. So, dapatkan FAX. So kalau awak tengok kat situ pun awak tak payah calculate pun awak tahu value AX dengan AY tu kan. Cuma dia punya direction tu betul ke tidak. Kan? Okay.
kalau base ke free body diagram, base kepada saya punya free body diagram, saya punya direction macam ni. Okay, aero dia ke atas, ke kanan, ke kiri dan ke bawah. Okay, so kalau you dapat calculate, maksudnya yang ni, yang ni adalah compression, yang ni adalah compression. Okay, yang ni ke bawah lah. Okay, reaction force ke bawah, yang ni reaction ke tepi. Okay. Compression pula. Tension, tension. Yang ni tension, sorry. Yang ni adalah tension. Yang ni adalah tension. Okay. So awak kena ingat, ini awak punya member, ini awak punya pin. Okay. Ini ke sana, maksudnya member awak, dia punya force ke sana lah. Okay, compression lah. Dalam keadaan compression. Okay, ni pin. So dia arah dalam. Okay, so kalau awak tengok kat situ, okay, bila you calculate joint ni, okay, so awak boleh refer kepada WhatsApp eh. Sekejap, tak ayah pun. Saya rasa dekat sini. Okay. Okay, betul lah. Okay, join B, join C, join A. Okay. So, kalau awak tengok kat situ, join A, reaction force dia AX dengan AY sama dengan 500 Newton. Okay. And then kalau awak tengok kat sini kan. Okay. Ini selepas kita calculate force untuk setiap kau boleh, awak boleh tengok kan kat sini, dekat point join B, kalau awak tengok kat sini, arrow dia ke bawah, untuk force untuk member dia ke atas. Awak kena tengok kat situ. Faham tak ni? Maksudnya yang ni adalah compression. Okay. Tension. Compression. Yang ni compression. Okay, tapi dekat point B, dia kena opposite. Okay, yang ni adalah tension. Okay, sebab kita calculate dekat point A, dia naik ke atas kan? Okay, yang ni kena opposite. Okay, sebab kalau kita cantumkan dua-dua ni, ni dia akan cancel out. Dia jadi O, kosong. Itu awak kena ingat. Okay, sebab awak kira force dekat join. Okay, awak kira force dekat join, bukan dekat member. Awak bukan kira force dekat member. Tapi force tu akan sama dekat member. Okay, awak kena faham tu. Itu yang kita panggil method of join. Sebab tu kita calculate dekat join. Faham eh? Ada siapa tak faham tak? So the effect the end pins on the member. Sebab tu kita calculate untuk setiap pin. Okay? Tapi kalau dekat member, dia punya effect adalah opposite, iaitu compression, tension dan juga tension. Okay? Faham eh? Ada soalan tak? Ada eh? Senang eh? Okay, kita try tutorial. Yang ni saya rasa ada solution juga. Okay, you boleh refer. Cuba try ni. Tutorial berapa ni? Tutorial 3. Cuba buat. Okay. Awak punya free body diagram macam mana. Dan juga dia kata force in each member. Maksud dia, awak kena kira untuk setiap member lah. Ini satu, ini satu, ini satu. Okay. Kat mana awak nak mula dulu? Dekat D. Okay, good. So awak boleh mula dekat D dulu. Okay. And then barulah awak expand calculation. Join D. Join C. Okay. So kalau awak tengok kat sini, awak boleh tahu yang mana satu zero force member. Yang mana satu zero force member. Kalau base kepada sebelum ni. Kalau awak ingat structure ni kan, tengah ni adalah zero force member kan. CA kan. Juga B. CA. Ini adalah zero force member. Itu awak akan tahulah. Okay. So awak just kira
join dekat sini, sini. Awak akan tahulah. Okay. So start dengan join D. Dia kira B dengan C, C dengan B, B A. BA dengan CA tu adalah zero force member. Kalau awak nak okay, sekali lagi dah ke? Zero force member adalah yang ni eh. Yang saya pangkah ni. Zero force member. Tapi you boleh proofkan kalau you calculate setiap join ni, setiap join ni, you boleh proofkan yang member ni adalah kosong. Yang ni akan kosong, ni akan kosong. Tapi you cuba calculate daripada join D dulu. Kemudian ke join C. Eh? Cuba calculate. So, awak punya adalah saya nak tahu kalau kat sini FCD F AD berapa? And then FCB. Okay. FAC sama dengan FAB. Sama dengan kosong sebenarnya. Okay. Sebab ini zero force member. Yang inilah. Okey, ini saya nak tahu, dan juga nak tahu. Eh. Cuba calculate mula daripada C, sini. Apa awak punya fibula di diagram? Dapatkan jawapan, nanti baru saya share jawapan. Dapat tak? FD apa FDC 2.5 tu. Okey, FDC 2.5 kN. Ha.
Betul? Tazimah tu dapat tak? Tazimah. Baru dapat FCD. FCD dapat eh? 5 KN lah. Dengan kira. Ah, 25 KN. Okey, betul-betul. Okey, so maksudnya semua faham lah. Okey. Okay, so orang dah faham. Okay, kalau awak tengok kat sini, kalau awak nak calculate a force untuk FCB, okay, FCB. Mana dia dah? CB. Okay, so you boleh buat macam ni. Ini adalah paksi X. Ini adalah paksi Y. Okey. Ini adalah paksi Y, ini adalah paksi X. Okey. So jadi macam ni. Okey. Ini adalah FCB. Kalau point C eh. So awak nak senang calculate lah. Yang ni akan jadi FCB. Okey. Dan ini adalah paksi Y. Y lah. Okey. Okey. So ni awak punya ni. Dan ini akan jadi N. Okey. Kalau awak nak kira FCD dengan FCB lah. Okey. Tapi cuma FCA ni awak tak boleh calculate lah. Sebab apa? FCA bukan tak boleh calculate. You boleh calculate sebenarnya. Okey. Kita kena ada degree. Okey. Jadi you boleh provekan. Kalau boleh FTA ni awak boleh buat benda macam ni. Okay. Okay. Lepas awak dapat FCB lah, awak akan dapat FCA ni sama untuk kosong. Okay. Faham eh? Okay, faham. Okay. So awak boleh refer kepada saya punya WhatsApp, grup WhatsApp. Okay. So itu yang saya buat untuk join C eh. Sebab saya nak dapatkan FCB je. So saya jadikan CB, CD direction tu sebagai axis. Okay. Dan sebab AC already zero force member. Okay. Tapi you boleh provekan. Okay. Untuk dapatkan kosong. Okay, ada soalan sini. Faham ya? Kalau awak tengok solution kat situ. Okay. FAC, FAB tu awak boleh calculate sebenarnya. Okay. So kalau you nak cari reaction dekat sini, contohnya lah reaction force. Tapi yang ni dia kata force each member kan. Kita dah dapat dah semua. Okay. Tapi kalau you nak cari reaction force dekat A dengan B, yang ni kena ada dua. Okay. Satu dan juga dua. Yang ni satu. Okay. Okay. So ada dua force. Sebab apa? Dekat sini adalah jenis roller. Sebab sini ada jenis speed support. Itu awak kena ingat. Okay. Tapi kita dah calculate based kepada yang tadi tu. Okay.
Ni kita dah dapat calculate, kita dapat calculate. Yang ni sama dengan kosong, yang ni sama dengan kosong. Kosong. Berikut member. Okay? Faham eh? Ada soalan tak? Tak ada eh? Tak ada. Tak ada eh? Senang kan? Contoh macam senang ke? Contoh macam senang, ya. Yeah. Contoh macam senang. Jadi tadi soalan macam susah. Soalan saya datang semua susah. Tengok tutorial lah, macam tak boleh buat terus. Boleh. Okay, ini saya kasih video. Nanti saya kasih. Video dia ada kat sini. Jom Lina. Doktor rekod kan ni? Saya rekod. Saya rekod, saya rekod. Tak ada masalah. Saya selalu rekod. Okay. Kejap lagi kita stop sebab saya ada meeting pula. Dalam 10.50 kan. Okay, and then kita masuk Okay, out section. Okay. Okay, mungkin awak boleh buat tutorial yang ni. Okay, kita stop sini. Awak try buat yang ni. Dia kata compute the force in each member. Okay. In each member. Okay, maksudnya awak kena kira FAB, FAC, okay, FBC, okay, and then FBD, FCE, okay, mana lagi? FCD. Okay, EY dekat sini pun awak kena calculate. Okay, FDE. Ni awak kena calculate lah ni. Ni awak kena calculate. Macam mana awak nak buat? Okay. So kalau awak nak buat, awak mula daripada join A. Sebab join A ni dia punya force. Okay. Cuba calculate. Sebab, and then kita jumpa balik dalam jam 12. Jam 1, jam 2 lah kot. Jam 2. Okay. Jam 2. Sebab saya ada kelas dan ada meeting kejap lagi. Clash pula. Aduh, geram tu. Okay, nanti saya upload video dekat YouTube. Saya upload video dekat YouTube. And then you refer YouTube saya. And then komen lah. Mungkin kalau dapat 1,000,000 punya view ke, saya dapat income lah. Kau kata bagi link lah nanti. Okay. Nanti. Tak, memang saya akan kasi link. Saya dah upload dekat saya punya. Okay. So, awak try dulu yang ni. Okay. Kalau awak tak faham, nanti kita bincang. Saya kasi jawapan. Okay, just tanya. Tapi awak start daripada join A, kemudian join B. Yeah, awak start daripada sini. Join A dulu, join B. Yeah, saya tukar colour. Join A, nombor satu. Join B, nombor dua. Start daripada join B, kemudian join C. Yeah, join C. And then, awak kena guna the whole free body diagram. Okay. Nombor satu, first A. Free body diagram A. B, C, kemudian full free body diagram. Full free body diagram. Okay. Full body diagram, awak kena ni. Okay. Yang ni lah. Okay. Faham eh? Okay. Okay, Dutan. Okay. So, kita jumpa balik dalam jam 2, suku 2 macam tu lah. Okay. Okay. Okay, Dutan. Okay. Bye-bye. Terima kasih. Ya? Ya, Dutan. Okay, bye-bye. Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum, Dutan. Sekejap je ni. Kelas ni. Jangan risau. Okay, bye.